Siapa dah pernah guna Jambot dekat kelas? Ya. Siapa? Daniel, Daniel Haziq. Awak guna dekat mana? Subjek mana? So, awak jumpa. guna dekat mana? Daniel Haziq. Subjek apa awak guna? Ke dekat tuition? Oh, Daniel Haziq. Awak dah guna Jambot ke? Saya guna kat sendiri lah. Okey, dah pernah guna Jambot. Okey, hari ni cikgu nak ajar awak macam nak guna Jambot. Okey, Jambot tu macam whiteboard. Tapi semua orang boleh conteng kat atas dia. Okey, kejap eh. Nanti cikgu bagi link dekat chat. Awak try buatlah. Kejap eh. Okey. Okay, set. Sekejap eh. Cikgu tengah buka Jambot ni. Okay. So, sekarang ni cikgu nak share dengan awak Jambot ni. Okay. Okay, done. Okay, copy link. Okay. Sekarang ni okay, awak tolong klik dekat apa ni? Dekat link yang nombor dua tu. Link yang kedua. Cuba link. Cuba klik semua orang. Dapat tak? Dapat masuk tak? Dapat masuk tak? Siapa yang tak dapat masuk? Cuba bagi tahu kat cikgu. Okey, cikgu nampak kat sini dah ada orang masuk. Fahri dah masuk. Masuk. Siapa lagi? Grizzly ni siapa? Grizzly ni siapa? Taufik, Fahri. Fahri. Ada Grizzly ni siapa? Okey, Syakur. Okey, Syakur. Okey, hai saya Daniel. Hai saya Daniel. Siapa lagi yang nak masuk? Siapa lagi yang nak masuk? Okey, jangan conteng-conteng. Okay, awak ambil stiker ni, awak nampak tak? Okey, sekejap eh. Cikgu share dengan awak. Okey, siapa yang dah boleh masuk dekat Jambot ni? Cikgu nak tanya awak, siapa yang boleh masuk dekat Jambot ni? Awak ambil yang link yang kedua. Bukan link yang pertama, link yang kedua. Cikgu copy balik, cikgu copy lagi. Okey, yang ketiga tu yang betul tau. Ni. Okey, masuk yang itu. Jangan masuk yang lain. Okey, siapa lagi boleh masuk ni? Okey, Puteri Nur Idina dah ada. Okey. Okey, Wafi. Wafi baru masuk. Okey, siapa lagi yang tak masuk lagi? Semua boleh masuk kan? Okey. Boleh. Semua boleh masuk tak? Baru ada 5 orang yang boleh, boleh masuk. Okey. Jadi awak tengok yang cikgu share tu.
awak tengok yang cikgu share tu, awak pergi dekat ni. Pergi dekat cikgu nak letak kat sebelah lah. Buat buat ni. Okey, jangan duk conteng. Jangan duk conteng lagi. Okey, ni awak ambil dekat stiker ni. Awak ambil stiker ni. Ha, sticky note. Awak tulis nama awak. Okey. Saya cikgu just nak bagi awak biasa dengan benda ni. Okey? Saya Fahri. Lagi? Siapa yang ada? Okey, saya Daniel. Daniel dah ada. Fahri lagi? Yang ni siapa ni yang duduk jonteng-jonteng ni? Okey. Jangan jonteng. Okey, siapa lagi? Syakawi, okey. Taufik Lokman. Lagi siapa? Ada nama orang lagi ni. Kelas apa ni? Siapa yang baru masuk ni? Awak pergi dekat chatting ni. Lepas tu awak klik yang link yang terakhir sekali. Link yang paling baru. 12.45 cikgu letak lagi. Okay, siapa yang baru masuk, cuba awak masuk dekat link. Boleh tak? Kalau tak boleh, bagi tahu dekat chat. Cikgu nak tengok. Dalam ni ada 18 orang. Sekarang ni yang baru masuk dekat whiteboard ni baru 6 orang. Okay. Jangan duk conteng. Cikgu boleh tengok. Okay, cepat. Siapa lagi yang tak masuk? Awak masuk. Awak pergi dekat chat ni. Awak pergi dekat chat ni. Dan masuk ni dekat chat tu. Tengok boleh tak? Ramai lagi ni yang tak masuk. Ikram tak masuk lagi. Afiq. Alia dan Nisha tak masuk belum? Cikgu ni cakap macam sorang-sorang je. Okey, Umur Sakina dah masuk. Lagi siapa lagi yang tak masuk lagi? Baru ada 7 orang. Ashikin, boleh tak? Awak ambil dekat sticky note ni. Ambil sticky note ni. Klik, lepas tu tulis nama awak. ramai lagi ni tak masuk. Cikgu nak bagi awak biasakan. Okey, macam mana nak ada whiteboard tu? Awak tolong klik link yang terakhir dekat chat. Dekat in-call message tu, awak tengok link, cikgu ada letak link. Awak masuk ikut link tu. Okey. Jangan duk conteng. Berapa kali cikgu nak cakap jangan duk conteng. Okey. Jangan conteng. Okey, cikgu tolong padam. Awak pergi ambil sticky note. Sticky note yang ini. Ni sticky note eh. Tekan. Lepas tu awak tulis nama awak. Okey. Cepat. Okey. Okey, Ikram. Iris. Woi. Dah. Jangan duk ni. Okey, awak boleh tukar tau awak punya sticky note ni color dia. Okey, boleh edit. Buatlah warna merah ke. Kan? Bukannya warna kuning je. Okey. Yang ni boleh tukar, warna boleh edit.
buat warna hijau. Okey. Okey, siapa lagi? Hippo ni siapa? Quokka ni yang siapa? Okey, tolong tulis nama awak. Okey. Okey. Ada siapa lagi tak yang tak dapat masuk? Ramai lagi ni. Yang tak dapat masuk ni. Sebab dekat sini baru ada. Baru ada. Okey, siapa yang tak dapat masuk, please masuk ikut link. Ha, cikgu bagi lagi link ni. Pukul 12.49 ada lagi link yang sama. Okey, siapa yang tak masuk lagi? Okey. Cikgu dah, jangan nak conteng. Siapa ni? Taufik. Cikgu nak link. Duduk diam. Okey, siapa? Siapa yang tak boleh masuk? Saya terkeluar. Terkeluar apa? Tak tahu. Tiba-tiba keluar dia. Terkeluar daripada Jamboard. Awak masuk balik. Klik balik. Boleh klik tak dekat chatbot tu? Dekat chat tu ada link. Tak ada. Oh, tak ada. Okey, cikgu paste lagi. Okey, cikgu dah paste dah. Okey, okay. Masuk balik. Okey, siapa yang tak masuk, cikgu paste lagi tu. Banyak-banyak tu. Cikgu paste. Okey, boleh masuk tak Fahri? Fahri, boleh masuk? Dia masuk dah. Okey, so yang lain-lain ni tak boleh masuk ke? Wafi boleh? Wafi tak boleh masuk? Wafi boleh masuk tak Wafi? Tak boleh pun cikgu. Tak simbol tu. Tadi ada lah dalam ni. Cikgu nampak nama awak dekat dalam whiteboard ni. Tak boleh nak tulis. Tak boleh nak tulis? Boleh. Awak tak boleh tulis ke? Dia kena tekan pensel tu. Tak, lepas tu dekat tikkan tulis dekat yang cikgu cikgu share ni. Bukan tulis yang dekat tempat cikgu share ni. Tulis dekat whiteboard. Dekat jamboard. Dekat jamboard, jamboard. Dekat jamboard lu. Dekat jamboard. Tulis dekat yang link awak masuk tu. Bukan tulis dekat screen Google Meet ni. Screen Google Meet ni memang tak boleh tulis. Okay. Katakan cikgu stop share. Awak, cikgu stop share. Nampak tak awak punya jamboard ni? Nampak lagi tak jamboard awak? Nampak tak? Cikgu dah stop share. Nampak tak jamboard awak? Nampak, nampak. Masih nampak. Ada lagi eh. Nampak, nampak, ada. Ha, sekarang ni siapa yang tak masuk, cuba masuk. Puteri Idina awak dah masuk dah. Cuba awak cari jamboard awak kat mana. Kejap, kejap, kejap. Ubi ada kelah. Ubi ada kelah. Pergi minta dekat. So, cikgu sekat lah. Ha, tersekat? Okey, tak apa. Yang tersekat tu mungkin line awak tak berapa okey. Okay, so hari ni cikgu nak ajar awak guna Jamboard ni supaya senang lah. Cikgu sekat. Okay, yang mana yang tak boleh masuk, tak apa, awak pelan-pelan belajar. Ada yang dah berjaya masuk dekat Jamboard ni, saat cikgu sebut nama dia. Sakna. Koala ni siapa? Anonymous Koala. Ada tak orang nama Anonymous Koala? Hello? Siapa guna Anonymous Koala? Ada tak? Siapa yang guna Anonymous Koala ni? Okay. Okey, dekat sini ada Taufik Lokman, Noor Idina, Ashikin, Hizki Syakawi, Fahri, Anonymous Grizzly, Anonymous Koala, Anonymous Wolf. Apa benda ni ya?
Okay, anonymous wolf ni siapa? Okay. Cikgu tak tahu. Okay, so yang dah masuk kat situ yang cikgu sebut tadi tu. Okay. So yang ini adalah nama dia Jambot. Okay, cikgu share lah sebab ada yang tak boleh masuk. Okay, siapa yang tak boleh masuk tu, awak try install Jambot. Kod-kod lah boleh masuk kan. Tapi yang boleh masuk ni awak ada install Jambot ke tak ada? Ada. Cikgu tanya. Kami install Jambot. Kami install Jambot. Ada tak yang tak yang tu tapi boleh masuk? Boleh masuk. Guna laptop. Guna laptop. Ada tak yang apa ni tak install tapi boleh masuk? Ada. Okay. So ni siapa yang tak boleh masuk tu awak tengok dekat paparan. Ini adalah Jambot. Jambot ni adalah whiteboard. Maksudnya selepas ni kalau cikgu minta awak tulis, awak boleh tulislah. Okay. So sekarang ni cikgu nak clear frame. Tu nak clear frame. Nak clear, jangan tulis apa-apa lagi. Okay, sekarang ni cikgu nak semua orang tolong tulis apakah jenis-jenis pengawitan, kaedah pengawitan yang kita dah belajar. Tulis sekarang dekat sticky note. Semua orang pilih sticky note dan tulis kaedah pengawitan. Satu kaedah pengawitan yang awak tahu, satu atau lebih. Okay. Tulislah pemasinan. Siapa yang tulis pemasinan ni? Bagi nama. Bagi nama. Apa ni, siapa yang tulis ni bagi nama. Penjerukan siapa? Tulis penjerukan. Contoh dia Fahri ke? Penjerukan dash Fahri. Tulis nama, lepas tu nama kaedah. Cikgu tak nampak nama awak. Salahnya. Okay, siapa yang tulis ni penjerukan ni? Macam tu ah, penjerukan Ikram. Okay, yang ni boleh padam kot. Okay, cikgu padam. Penjerukan Ikram. Pemasinan ni siapa? Tolong tulis balik. Cikgu padam. Okay. Ni ambil sticky note dekat sini. Ambil sticky note kat sini. Okay, kaedah satu penjerukan. Okay, Daniel cakap pemasinan lagi. Tulis sebanyak mana yang awak tahu. Fahri kenapa kecil sangat tulisan? Okay, buat warna. Mana Fahri punya tadi? Tak nampak pun. Okay, pendidihan Ashikin. Okay. Lagi? Okay, pengeringan Ikram. Kita ada 10. Yang mana lagi? Yang mana sama tak payahlah tulis dah. Tulis yang mana yang belum. Okay. Cepat. Ada 10 semua. Okay. Siapa yang paling banyak tulis kaedah pengawitan dia menang. Bukan dia menang lah, kiranya dia lah yang paling apa ni. Cikgu nak tengok siapa yang paling cepat tulis. Cikgu. Paling banyak. Apa dia? Cikgu bagi link Jambot tu. Link. Okay, bagi lain eh. Tak ada dekat chat message tu. Saya terkeluar. Okey dah. Cikgu dah bagi line. Okey, boleh masuk. Okey, siapa lagi yang tak masuk? Boleh masuk. Okey, penyalayan Ikram juga. Ikram dah berapa dah? 3. 4. Okey, Ikram 4 dah. Fahri baru 1. 2. Daniel baru 1. Ashikin baru 1. Okay, Afiq pembubusan vacuum. Sekejap, cikgu
kecilkan sikit. RM75 tak ada. Okey. Okey, so pempastioran. Ashikin, pembubusan vacuum. Okey, siapa lagi? Okey, Ikram. Ikram, ah dia macam ni. Satu nama buat nama yang warna yang sama. Baru cikgu tahu berapa dah awak buat. Okey, boleh edit. Ah macam Ashikin ni jangan buat warna kuning. Ashikin buat warna ni ke? Okey. Fahri buat warna okey. Fahri warna merah. Tenang sikit. Tak pun awak adjust lah, awak adjust. Ni Ikram. Ikram dia bubuh kat sini. Mana? Mana lagi Ikram? Ikram punya? Okey, Ikram kat sini. Okey, pendidikan ni siapa tulis? Tak ada nama. Okey, pendidikan Ikram juga kat sini. Yang ni tak ada nama, tak ada nama cikgu buang ah. Tak ada nama cikgu buang. Okey, Ashikin, okey Fahri kat sini. Pempastioran Ashikin. Jangan buat yang sama. Fahri pembukusan vacuum. Lagi mana? Yang ni tak ada nama, tak ada nama cikgu buang. Pelilinan. Okey. Ikram juga. Sekejap. Okey, Ikram kat sini juga. Ikram banyak ni. Cikgu letak bertindan lah Ikram punya. Ni. Okey. Okey. So, Ikmal yang ni. Ikmal. Okey, Ikram juga ni. Afiq. Ikmal. Pendinginan, mana ada pendinginan? Ikmal. Pendinginan adalah. Okey, Daniel kat sini. Pemasinan ni yang siapa yang tulis? Tak ada nama cikgu delete. Tak ada nama delete. Delete. Iris. Okey, Iris kat sini. Ashikin. Okey. Ashikin awak nak pergi mana? Okey. Dah. Kenapa gelap sangat ni Ashikin? Kau buat warna apa? Okey. So kita dah ada berapa semua? Saya warna hijau. Siapa ni? Saya warna hijau. Tak apa, sekarang ni tak kisahlah warna apa-apa pun. Janji cikgu dah susun dah awak. Okey, so Ikram ada 1 2 3 4 5 6 7. Ada 7. Fahri ada 3. Ashikin ada 3. Pengeringan. Okey, Ikmal pun ada 3. Afiq ada 1. Iris ada 1. Okey. Siapa lagi yang tak tulis? Okey, so yang ni adalah kaedah pengawetan yang kita dah belajar. Semua sekali ada 10. Jadi cikgu akan ambil lah. Yang ni yang pertama. Okey. Yang ni semua. Okey. Okey, kita tengok satu-satu. Pengetenan. Okey, pengetenan, penjerukan, pengeringan, pendidihan, pelilinan, penyalaian, pempastioran. Ada berapa kat sini? 1 2 3 4 5 6 7.
Okey, tinggal lagi tiga. Okey, penyalayan dah ada, buang. Okey, pelilinan pun dah ada, buang. Pembungkusan vacuum. Okey, tadi tujuh, lapan. Pendidihan dah ada. Pempastiuran. Okey, pempastiuran pun dah ada. Okey, baru ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, baru ada 8. Pengeringan. Pengeringan pun dah ada. Pengasapan. Mana ada pengasapan? Penyalayan lah. Pengasapan tu ialah penyalayan. Okey. Penyejuk bekuan. Penyejuk bekuan. Okey, 8, 9. Mana penyejuk bekuan tadi? Hilang. Yang dah ada cikgu buang. Pemasinan ada tak kat sini? Okey, pemasinan tak ada. Okey, pembungkusan vacuum. Pembungkusan vacuum pun dah ada. Cikgu buang. Okey, pengetenan dan pembotolan tu sama. Sama dengan dah tulis dah ni. Okey. Ni nak pergi mana? Okey. Okey, yang ini kena buang. Okey. So sekarang ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kenapa ada 8? 8, 9. Mana lagi satu? Satu lagi mana? Okey, pempastiuran. Okey, cukuplah 10. Okey. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, cukuplah 10 kaedah pengawetan yang kita dah belajar. Okey. So, yang ini cikgu nak ajar guna Jamboard sahaja. Tak ada apa dah. Okey. So sekarang ni cikgu nak ajar awak menggunakan Canva. Okay, buat poster guna Canva. Siapa yang dah tahu? Angkat tangan. Siapa yang dah tahu? Siapa yang dah tahu? Siapa yang dah tahu? Ah? Okey, Taufik, Taufan. Lagi siapa yang dah tahu guna Canva? Taufik seorang je. Adik, adik tolong pasang aircon, adik. Adik, adik tolong pasang aircon. Okey. So tak apa, hari ni cikgu nak tunjuk dekat awak cara nak guna Canva. Okey. Cara nak guna Canva ni ada dua cara. Taufik tolong tutup mic. Okey. Satu cara awak pergi dekat Okey. Satu cara awak masuk dekat Delima. Sekejap, cikgu tengah share. Okey. Satu cara awak masuk dekat Delima awak ni. Awak masuklah ikut murid. Cikgu masuk ikut cikgu. Ataupun satu lagi cara awak boleh buat ialah awak ambil, awak type je canva.com. Okay, awak ambil canva.com. Dia akan keluar macam ni lah. Okay. Dia akan keluar macam ni. Yang ini cikgu dah masuk. Cikgu punya, cikgu dah log in. Okay.
sekarang ni macam awak tak tahu apa-apa lagi kan. Awak tak pernah guna lagi Canva ni katalah. Okey, cikgu log out dulu. Cikgu sign out dulu. Ha, katakan cikgu tak log in apa-apa lagi. Ha, baru-baru nak start guna Canva. Okey. Ha, satu, mula-mula awak tekan Canva. Type Canva. Lepas tu dia akan keluar macam ni. Ha, masa ni awak tak log in, awak tak sign up apa kan. Okey. Nak senang, awak log in guna Google. Akaun Google awak. Okey, awak tekan Google ni. Dia akan keluar lah. Awak tekan Google awak. Lepas tu awak pilih Google mana yang awak nak masuk. Macam cikgu pilih Google MOE pun boleh. Okey. Katakan cikgu nak ambil guna ni. Guna email. Cikgu nak log in. Okey. Cikgu log in guna email MOE cikgu. Lambatlah sikit. Lambatnya. Okey. Cikgu pilih yang ini. Okey, cikgu pilih yang ini. Okey, cikgu pilih cikgu punya email. Okey. Ni cikgu pilih cikgu punya email MOE. Jadi dia terus akan masuk dekat sini bila cikgu dah login guna email. Cikgu ambil email MOE. Awak kalau ada email MOE, awak gunalah email MOE. Kalau tak ada pun tak apa. Boleh guna email apa-apa. Okey. Ni email MOE. Sebab apa kita guna email education? Email yang MOE awak tu, yang sekolah bagi tu, dia nanti dia ada banyak lah dia punya apa ni, keistimewaan. Dia punya Canva mungkin lain sikit dengan email yang biasa. Okey, dia akan keluar dekat sini. Yang ni kalau awak masuk ikut canva.com. Ni nampak ni. Kalau nak masuk ikut ni pun boleh. Awak masuk ikut murid, cikgu masuk ikut cikgu. Masuk ikut dia lima pun boleh. Okey. Lepas tu awak ambil dekat aplikasi. Ni dekat My Delima. Okey, lepas tu awak pilihlah Canva. Ni nampak ni ada Canva ni. Pun boleh. Lepas tu kalau awak masuk ikut Delima, awak tak payah nak log in dah. Dia terus automatik log in kan. Sebab awak dah masuk ikut Delima tadi. Okey. Sama je. Okey, sama je. Awak masuk ikut Delima pun boleh. Masuk ikut yang canva.com pun boleh. Okey, cikgu nak tutuplah satu. Cikgu masuk ikut yang canva.com je lah. Okey, so dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar macam ni. Dan awak sekarang ni awak nak buat poster. Okey. Poster. Awak saya lah poster. Okey. Awak pilih poster ni. Okey. Pilih poster. Nanti dia akan keluarlah design poster-poster yang ada. Okey. Cikgu nak suruh awak buat. Okey. So yang ini adalah dia bagi contoh-contoh template. Awak boleh je guna template yang dah ada ni dan awak edit. Dan satu lagi cikgu nak pesan dekat awak, awak tengok yang free je. Tengok yang ni free kan. Free ni maksudnya boleh gunalah. Kalau yang tak free kena bayar. Ni free ni. Okay, kalau nak senang awak tulis, awak set dekat sini dah. Free and pro ni ialah pro ni yang kena bayar. Free ni yang free, tak payah bayar kalau awak pilih template tu. Okay, katakan awak ambil ni. Awak ambil yang free dah lah. Okay, nanti dia akan keluar semua contoh-contoh yang free. Yang ni semua free lah ni. Awak boleh je guna template yang dah ada ni dan awak ubah suai.
Okey, awak ubah suai. Ha, katakan awak nak pilih ni, awak nak ambil yang ni. Awak nak ambil tema stay healthy kan? Stay safe and stay healthy. Awak ambil yang ni. Kita boleh edit template yang dah ada ataupun kita nak ambil yang kosong. Okay. Yang ni cikgu ambil contoh yang template dah ada. Kita ubah je dekat template ni. Kita edit lah. Kita edit je template ni. Okay, sekarang ni awak ambil template yang ini. Sekarang ni awak nak ubah dia punya perkataan je. Okay. Stay safe. Okay. Yang ni awak tak nak perkataan ni, awak nak buang. Okay. Edit je lah. Susahnya. Okay, buang. Type stay. Stay safe. Lepas tu, yang ni pun nak buang, nak tulis lain. Stay safe and stay healthy. And stay healthy. Okay, boleh guna dekat handphone sebenarnya. Boleh kecilkan. Nak besarkan pun boleh. Tak ada masalah. Okay, yang ni besar sangat kan? Yang ni besar sangat. Okay, boleh kecil sikit. Okay, yang ni tak nak. Yang ni tak nak, delete saja. Okay. Ni semua boleh guna awak punya handphone. Okay, awak guna dekat handphone awak lepas ni. Try je. Cikgu pun selalu guna Canva ni dekat handphone. Okay. Susah pula nak gerakkan dia. Okay, dia kena ada tanda tambah ni baru boleh gerak. Katakan yang ni lah awak nak buat. Lepas tu awak nak tambah-tambah lagi ke corak ataupun awak nak tukar background. Awak tak nak background ni. Okay, awak pergi dekat sebelah ni, sebelah kanan ni, sebelah kiri awak ni. Awak nampak template kan? Template ni kita boleh ubah. Tak nak template ni tiba-tiba nak ubah template lain pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Ataupun awak nak tukar dia punya background. Tak naklah background ni. Ni awak ambil kat background ni. Okay, awak tak nak background tu. Awak nak tukar background ni lah. Awak ambil. Kan dia dah tukar background. Nampak? Nampak tak? Nampak. Lepas tu awak nak letak perkataan lain pula. Okay, perkataan ni awak tak nak. Okay, awak padam. Yang ni semua nak padam. Okay. Yang ni padam juga. Ni pun tak nak. Tak nak. Okay. Awak nak buat. Awak nak tambah perkataan awak. Okay, tambah dekat sini. Teks. Lepas tu awak boleh pilih teks apa yang awak nak. Okay, boleh pilih teks mana yang cantik. Boleh try and error. Awak nak guna teks ni. Bukannya kita letak thank you tau, kita boleh ubah ni. Okay, ni. Katakan, tambah ni pula. Dia bergerak pula dah. Ni gambar ni nak letak kat atas balik. Okay. Yang ni. Dia kena keluar yang warna petak. Yang petak tu. Baru boleh gerak. Okay. Yang ni tak nak perkataan ni. Awak nak letak perkataan lain. Awak nak ya, gaya hidup sehat. Katakan awak nak tulis gaya hidup sehat. Okay.
Nanti awak adjust lah sendiri. Yang ni cikgu buat-buat je. Okay, katakan awak nak buat gaya hidup sihat. Gaya hidup sihat ke apa ke. Ikut suka hati awak lah awak nak buat kan. Dah poster awak. Okay. Lepas tu awak nak tambah gambar pula. Awak buatlah cantik-cantik. Okay. Gambar pergi dekat foto. Foto. Awak carilah dekat sini. Awak nak cari gambar tentang apa? Pasal stay safe, stay healthy. Gaya hidup. Okay. Awak nak cari pasal COVID. COVID-19. Okay. Keluarlah ni. Gambar ni. Yang ni kena bayar tau, pro. Awak cari yang free dah lah. Okay, awak cari yang free. Tengok yang mana free. Yang ni free. Ni pun free juga. Okay, boleh tarik je. Pergilah dekat sini. Okay. Tu ialah awak punya gambar. Katakan gaya hidup ni awak nak letak dekat belakang background. Okay, awak highlight. Lepas tu awak pergi dekat bring forward atau bring front. Okay, yang mana nak letak ke depan, mana letak ke belakang pun boleh. Boleh adjust kat sini. Okay, katakan yang ni nak letak kat belakang. Nak letak dekat depan. Yang ni memang dah dekat depan dah ni. Takut nak pergi belakang ke. Okay, yang ni stand backward tak boleh. Okay, katakan yang ini yang ni dah letak kat belakang dah ni gambar ni. Kalau gambar ni nak pergi ke belakang ke nak pergi ke depan ke, kita boleh adjust dia. Ambil bring forward atau same to back. Boleh. Yang ni memang dah duduk kat belakang. Okay, gambar ni. Awak ambil yang free je tau. Lepas tu element. Tengok element. Apa yang ada kat element. Okay. Kalau pro dah kena bayar apa? Ha? Apa dia? Pro dah kena bayar. Kalau pro dah kena bayar apa? Oh, pro tu tak tahu. Ada yang RM5, ada yang berapa ringgit lah. Tapi tak payahlah ambil hak bayar. Ambil hak bayar buat apa? Ambil yang free je. Banyak lagi yang cantik yang free, yang free ni. Okay. Element ni awak nak element apa? Awak nak element pasal plants ke? Pasal okay. Pasal stay healthy. Dia kena tulis dalam bahasa Inggeris tau. Sebab Canva ni dia tak boleh baca dalam bahasa Melayu. Okay. Nanti dia akan keluar semua gambar-gambar yang berkaitan dengan stay healthy. Okay. So bolehlah letak dekat sini. Pun boleh tarik. Stay healthy. Kan? Belakang. Bolehlah. Awak try-try je sebenarnya benda ni. Benda ni untuk try-try saja. Okay, kalau rasa tak tak nak delete. Okay, yang ni kalau awak nak adjust template yang dah ada. Kalau tak nak, awak ambil yang kosong. Okay, pergi kat template. See all. Okay, yang ni template yang dah dipilih. Okay, awak nak template lain. Okay. Sorry, bukan ambil yang ni. Pergi dekat home balik. Pergi dekat home balik. Okay. Awak ambil yang template kosong tadi. Template kosong, create a design. Okay, awak ambil poster ni balik. Ambil poster. Okay. Ambil poster. Lepas tu
lambat sikit. Adik, buka pintu. Adik. Sekejap, eh. Okey, ni. Ini awak ambil ni. Jangan lupa tekan free dulu. Okey. Ni create a blank poster. Nampak tak ni? Yang ni kalau awak tak nak pakai template yang dah ada ni, template ni semua awak tak nak edit dekat template ni, awak nak buat yang baru, buat je yang ni. Tekan sini. Lepas tu awak buatlah. Boleh tak cuba? Boleh? Boleh. Boleh guna dekat handphone eh. Boleh guna dekat handphone Canva ni. Awak try lah. Okay. Lepas tu katalah gambar yang awak nak tak ada yang dekat sini. Awak nak ambil gambar daripada dekat Google kan? Boleh je. Awak ambil upload. Okay. Tapi kena save dulu. Awak cari gambar dekat Google. Lepas tu save. Save dalam handphone. Lepas tu awak ambil lah gambar. Okay. Yang ni gambar daripada handphone cikgu ni. Okay, ni gambar daripada handphone cikgu. Cikgu ambil. Ni katakan gambar daripada handphone cikgu. Cikgu ambil lah. Cikgu save dulu. Gambar kan? Ni upload media. Ni gambar yang cikgu save daripada handphone. Okay. Cikgu ambil dekat handphone cikgu. Ni. Save dekat handphone. Lepas tu cikgu pilih lah. Ni. Boleh ambil. Yang ni gambar yang cikgu ambil daripada handphone. Boleh juga pilih. Kita pilih. Nak video, nak letak video pun boleh. Nak letak suara pun boleh. Okay. Ni gambar daripada handphone. Okay. Lepas tu boleh letak efek dia. Efek, filter boleh, adjust. Macam-macam boleh. Okay. Nak background remover pun boleh. Contoh dia, jap cikgu ambil yang lain. Okay, cikgu ambil yang ada background. Okay, cikgu ambil yang ni. Okay, cikgu nak buang dia punya background. Okay, yang ni kena bayar ni. Kalau background remover ni. Kalau yang kena bayar ni, awak kena install background background remover dekat Play Store. Yang ni kena bayar. Okay. Okay, yang ni boleh lah filter, boleh adjust. Okay, nak letak filter ke. Okay. Apa boleh ni? Yang ni nak animate. Animate ni macam nak bagi dia gerak-gerak. Okay. Tu dia boleh gerak. Okay, nak foto zoom pun boleh. Awak punya poster. Okay. Nak buat macam mana kita buat. Pun boleh. Okay. Okay, katakan yang ini awak dah buat poster semua. Okay. Lepas tu kan awak nak save. Awak nak save. Macam mana nak save? Save dekat sini, download. Kan sini. Download. Tapi yang ni ada ni. Sebenarnya poster awak jangan buat animasi tau. Poster awak tak perlu buat animasi. Untuk poster digital ni tak payah buat animasi, buat gambar je. Okay, jadi awak save kat sini. Ambil PDF. PDF boleh, simpan dalam PDF boleh, simpan dalam template boleh. Tapi cikgu sarankan buat dalam PDF. Sebab PDF ni tak beratkan handphone. Okay, tak beratkan handphone. Jadi awak pilih yang ini. Lepas tu download. Lepas tu hantarlah dekat cikgu.
katakanlah awak dah buat-buat-buat. Lepas tu awak buat lagi yang lain. Lepas tu awak nak tengok balik yang awak dah buat tadi. Ha, yang dah buat tadi pun boleh tengok balik. Awak pergi dekat home. Pergi dekat home. Okay, awak ambil ni. All your design. All your design. Jangan bising. Okay, ni yang cikgu buat tadi. Tak siap. Ni yang cikgu buat tadi kan, tak siap. Awak boleh ambil balik ni. Yang awak buat tadi tu. Okay, yang mana yang kita dah buat semua ada dekat all your design. Ha. Semua yang awak dah buat. Okay. Yang dah siap ke tak siap ke ada kat sini. Bolehlah buat balik. Bolehlah sambung balik. Maksudnya kalau awak dah buat sikit, tiba-tiba awak penat, awak kata nak buat besok lah. Awak pun tinggailah dulu. Lepas tu awak nak tengok balik yang awak dah buat tu, pergi je dekat home. Pergilah dekat apa ni? Pergilah balik dekat all your design. Okay. Ni semua yang cikgu-cikgu yang cikgu dah pernah buat. Okay, ni design-design yang cikgu dah buat guna Canva. Ha ni. Kau boleh buat poster, boleh buat kad, kad selamat raya boleh. Boleh buat kad ucapan. Okay, boleh buat kad ucapan. Macam-macam kau boleh buat. Yang ni yang cikgu tunjuk dekat kelas darjah 5. Okay, buat poster selamatkan pokok. Okay, tengok balik tema yang cikgu bagi. Tema apa yang cikgu bagi untuk buat poster digital. Yang ni boleh hantar untuk pertandingan. Okay. So sekarang ni ada soalan tak nak tanya? Jangan lupa save kat sini. Okay, download PDF, download. Okay, ataupun kat sini. Sini pun boleh pilih. Awak nak download dekat mana? Ke awak nak share kat mana? Nak share terus lepas tu download dan share kepada okay, copy ni awak masukkan dalam masukkan dekat dalam Telegram yang pertandingan tu. Terus masuk dalam Telegram pertandingan tu pun boleh. Okay, masuk dalam Telegram pertandingan pun boleh. Tapi eloknya save dululah dalam PDF. Lepas tu terus share dekat Telegram ke WhatsApp cikgu ke boleh. Okay, boleh faham tak? Macam mana nak buat? Boleh. Okay. Jadi kalau ada apa-apa masalah boleh tanya cikgu lah. Okay. So cikgu rasa sampai sini cikgu nak share. Siapa yang ada soalan? Ada-ada yang ada soalan tak nak tanya? Cara nak buat? Dan satu lagi cikgu nak suruh awak buat peta iTeam. Okay, peta iTeam kalau nak guna Canva pun boleh. Kalau tak nak guna Canva, guna Word pun saja pun boleh. Tahu kan peta iTeam? Peta iTeam ada peta bulatan, ada peta pokok. Kalau tak tahu nak buat, awak tengok dulu dekat contoh dekat internet, lepas tu awak buatlah. Okay, jap cikgu tunjuk sikit. Tunjuk sikit Okay. Cikgu buka benda lain. Sekejap cikgu nak tutup dulu. Cikgu nak tutup dulu kubur ni. Cikgu nak buka benda lain. Sekejap nak. Okay.
sama. Hehehe. Sorry, cikgu terkeluar. Sorry eh. Okay, so cikgu nak share balik. Okay. Share balik. Macam mana boleh terkeluar tadi? Okay. Kita ni balik. Okay. Google. Okay, kita masuk balik Google. Sekejap. Cikgu lain berkata-kata. Okay. Awak carilah peta, I think, dekat Google. Okay, peta I think. Okay, peta I think science. Nampak tak ni? Ni contoh-contoh, awak boleh tiru je. Okay, ni peta apa ni? Peta apa ni? Carilah yang cantik sikit. Ni peta untuk proses hidup manusia. Okay, awak buat contoh je. Okay, yang ni semua contoh-contoh-contoh-contoh ada. Okay, ada peta pokok, peta bulatan. Jangan tersilap peta dah lah. Okay, ni contoh. Jadi awak boleh buat dekat Word. Okay, buat dekat Word. Yang ni tak ada ni. Yang ni tak ada peta macam ni eh. Kena tengok peta tu betul ke tak. Okay, ni peta yang kosong. Okay, buatlah cantik-cantik. Nak buat dekat Canva pun boleh. Okay. Kalau tak nak buat kat Canva, buat je dekat Word. Okay, yang ni peta buih berganda. Okay, boleh buat apa-apa saja. Tak semestinya tajuk tahun 6. Tapi kalau dah awak tahun 6, awak buat je lah. Buat kaedah pasal kaedah pengawetan ke. Janji dapat sijil, dapat sijil negeri. Tak menang pun tak apa. Janji dapat sijil negeri. Tu je tujuannya. Okay, buat peta pokok. Ni peta pokok. Contoh awak tengoklah, bukannya susah pun. Buat, lepas tu hantar dekat cikgu. Terus cikgu hantar dekat JPN dapat sijil. Okay, buat peta pokok, peta bulatan, peta buih. Macam-macam peta ni awak boleh tengok ni dekat internet. Cuma awak buat je balik, tiru je balik. Okay, buat cantik. Okay. Yang ni peta apa ni? Peta alih. Boleh buat peta alih. Peta alih. Ni peta alih kot. Ni. Okay. Tapi semua kena guna, boleh guna handphone dan laptop je. Okay. Tak boleh guna tangan.
Okey. Ha, tu je cikgu nak bagi tahu, boleh buat dekat Word ataupun boleh buat dekat PowerPoint. Dekat PowerPoint pun boleh. Ha, kalau kalau nak cantik buat dekat PowerPoint. Okey. Ha, kalau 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 nak kalau Terra boleh buat dekat Canva. Okey, so jap cikgu tunjuk buat dekat PowerPoint. Okey. Jap. PowerPoint. Okay, awak buka lah PowerPoint. Cikgu buka PowerPoint cikgu. Okay, sana cikgu buka PowerPoint. Kalau tak reti PowerPoint, buat dekat Word pun boleh. Okay. Tapi tu kalau ada ada laptop lah. Kalau tak ada laptop boleh buat dekat handphone. Dekat handphone nak guna aplikasi apa. Nanti awak tengok. Cikgu rasa Canva boleh lah. Boleh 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 buat benda-benda tu. Okay. Awak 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 cubalah. Okay, jap. Ni cikgu share cikgu punya PowerPoint. Okey, yang ni kalau buat dekat PowerPoint. Okey. Ha, katakan buat yang barulah. New. Yang ni file yang dah ada. Okey, new. Ha, awak ambil blank, blank. Okey. Okey. So nampak tak? Nampak ke ni? Kita tak nampak. Jom. Tak. Tak nampak ah. Okey. Ha ni. Buat PowerPoint. Okey, insert. Nampak tak sekarang? Nampak. Ah, okey nampak. Awak buatlah insert. Nak insert bentuk image. Yang ni pun boleh juga awak apa ni? Awak masukkan apa ni? Katakan awak dah buat dekat Word ke, lepas awak nak letak dekat PowerPoint ke, sebab PowerPoint ni dia ada background yang cantik. Kan? Boleh letak design, design apa-apa. Okay. Slide size. Okay. Tengoklah dekat sini. Apa yang ada. Okay. Awak awak buatlah ikut kreativiti awak. Kalau rasa susah buat PowerPoint, buatlah guna Word sahaja. Dekat Word memang ada bentuk-bentuk bulat, bentuk persegi. Okay. So, cubalah buat. Okay. Cikgu rasa sampai sini je kelas kita. Okay. So nanti cubalah buat buat poster Canva tu dan juga peta iting hantar. Boleh buat lagi ni. Okay. Untuk hari Rabu ni pun cikgu bagi masa buat. Okay. Tu saja. So terima kasih kerana hadir ke kelas. Okay. So awak boleh try lah buat. Cikgu bagi masa 2 minggu ni untuk awak siapkan. Okey. Sampai minggu depan lah. Okey, tu saja. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Okey. Salam. Terima kasih, cikgu. Lah.